Sepuluh sejarah hantu Melayu. Kalau kita cakap pasal masyarakat Melayu, satu benda yang tak dapat dinafikan iaitu kita hidup dengan hantu. Bukan sebab kita nak, tapi daripada kecil lagi kita dah dibesarkan dengan nama-nama yang bunyinya buat bulu roma kita pun naik. Cuba fikir balik, dalam budaya kita bila ada benda pelik je yang berlaku, kita takkan fikir logik dulu. Kedai tiba-tiba tak laku, orang kata ada orang hantasa ke Suami tiba-tiba saya orang lain, orang kata dah kena calit minyak dagu. Anak menangis malam-malam, confirm makcik sebelah akan cakap tu mesti kena gangguan. Tapi bila kita tengok balik, semua tu ada makna di sebaliknya. Setiap cerita hantu Melayu sebenarnya cerminan dan ketakutan orang zaman dulu. Ketakutan pada dosa, pada karma dan pada benda yang manusia tak boleh kawal. Jadi berkata, video kali ini kita akan senaraikan 10 sejarah hantu Melayu yang paling terkenal. Cuba cek kiri kanan, depan belakang. Mungkin ada makhluk lain yang teman korang menonton video ni. Nombor 10, Pontianak. Pontianak ni antara hantu paling ikonik dalam dunia Melayu. Asalnya dari kisah seorang wanita yang mati ketika melahirkan anak dan rohnya tak tenang. Nama Pontianak dipercayai berasal dari perkataan perempuan mati beranak. Tapi dekat Indonesia nama hantu ni lain, kat Indonesia namanya Kuntilanak. Kalau kau sebut Pontianak, orang Indonesia ingat kau tengah sebut nama bandar yang terletak dekat Kalimantan Barat. Tapi nama bandar tu Pontianak pun ada sebab dengan hantu ni. Masa tahun 1771, Sultan Syarif Abdul Rahman Al Qadri nak dirikan kerajaan di kawasan tepi Sungai Kapuas, Kalimantan Barat. Waktu nak buka kawasan tu, dia dan pengikutnya dengar suara perempuan menangis dan ketawa di hutan. <tuh> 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 Penduduk kampung lama percaya suara tu datang dari hantu kuntilanak. Untuk hal gangguan tu, Baginda tembak meriam ke arah hutan dan bila kawasan tu dah tenang, Baginda namakan tempat tu Pontianak. Nama tu berasal daripada sebutan lama kunti anak yang merujuk pada hantu perempuan mati beranak. Dulu orang kampung percaya kalau dengar ketawa kuat bermakna dia jauh. Tapi kalau suara dia perlahan dan berdesir, maknanya dia betul-betul dekat. Pontianak juga dikatakan menghantui lelaki yang suka mempermainkan wanita. Jadi sebenarnya cerita ni juga ada mesej moral, jangan buat jahat pada perempuan. Nombor 9, bunyi macam lucah sikit iaitu hantu kopek. Hantu kopek ni dikatakan menyerupai seorang wanita tua kadang-kadang gemuk dan berkedut dengan payudara besar yang panjang sampai ke perut. Ada cerita kata dia suka pakai kain batik lusuh, jalan membongkok dan muncul waktu senja atau tengah malam masa orang sibuk panggil anak balik rumah. Fungsi dia, dia culik budak-budak yang degil yang tak balik bila disuruh yang main jauh sampai mak ayah risau. Budak yang diambil hantu kopek dikatakan tak hilang sepenuhnya tapi disembunyikan. Macam masuk dunia lain tapi masih dekat. Orang tua dulu kata kalau nak cari balik anak tu kena panggil nama dia kuat-kuat sambil tepuk kasut terbalik atau lempar baju yang dia pakai supaya roh budak tu jumpa jalan pulang. Kalau tengok dari sudut beraya, hantu kopek ni bukan sekadar nak takutkan budak. Dia simbol peringatan supaya anak kecil tak sesat, tak main jauh dan tak derhaka. Zaman dulu belum ada polis, belum ada CCTV. Jadi cerita hantu jadi alat kawalan sosial. Nombor 8, Penanggal. Antara hantu Melayu yang paling menyeramkan dari segi visual, Penanggal. Asalnya juga seorang wanita tapi dia amalkan ilmu hitam untuk kekal cantik. Bila malam menjelma, kepala dia akan terpisah dari badan dengan urat dan organ dalam terjuntai. Dia terbang cari darah wanita bersalin atau bayi baru lahir. Orang dulu kata penanggal suka darah orang bersalin sebab bau nifas tu sedap bagi dia. Tapi di balik mitos tu ada mesej psikologi. Wanita takut pada kuasa melahirkan dan kematian yang datang bersama. Proses bersalin adalah detik antara hidup dan mati dan penanggal mewakili sisi gelap pengalaman tu. Pengalaman rasa sakit, darah, trauma dan kesunyian yang orang jarang cakap. Sejarah penanggal ni dikaitkan dengan amalan bomo siam dan tanah Melayu zaman dulu Gabungan antara kepercayaan animism dan sihir lama Orang dulu-dulu gantung duri pokok mengkudu atau nenas di tingkap Sebab penanggal takut usus dia tersangkut Kalau di Sabah, nama hantu ni lain Kalau tahu, cuba komen sikit kat bawah Nombor tujuh Hantu Raya Hantu Raya bukan hantu biasa Dia dikatakan peliharaan orang yang ada ilmu hitam dalam sejarah Melayu lama, hantu raya sebenarnya bermaksud makhluk gaib yang dijadikan pembantu. Boleh meniru tuannya, buat kerja berat, jaga rumah atau tolong dalam perniagaan. Tapi bila tuannya meninggal dunia tanpa lepaskan perjanjian, hantu raya tu jadi liar. Sebab tu dulu bila orang mati, keluarga dia akan panggil bomoh untuk buang peliharaan kalau ada. Dalam budaya moden, istilah ada hantu raya jadi metafora untuk orang yang makan melantak macam tak ingat dunia. Member akan cakap, kau ni beli hantu raya ke? Nombor 6, Toyol. Toyol ni nampak comel kalau tengok lukisan, tapi kisah dia gelap. Dikatakan makhluk kecil hijau dipelihara dengan ilmu sihir untuk mencuri wang Dalam kepercayaan lama, toyol ni sebenarnya roh kanak-kanak yang mati belum sempat disempurnakan Tuan dia kena bagi susu, mainan atau darah untuk jaga toyol tu. Zaman sekarang, kisah toyol masih hidup. Ada orang kampung mengaku duit selalu hilang tapi rumah tak pecah masuk. Dalam dunia moden, toyol jadi simbol kerakusan dan perbuatan shortcut mencari kekayaan. Tapi sekarang, orang simpan duit dalam bank. Macam mana toyol nak curi? Yang kelima, hantu pocong. Walaupun asalnya dari kepercayaan Jawa, pocong dah jadi sebahagian dari budaya hantu Melayu juga. Dia dikatakan roh orang mati yang lupa dibuka ikatan kafan di kepala. Jadi dia melompat-lompat sebab kaki masih terikat. Dulu orang kampung percaya kalau nampak pocong jangan terus lari tapi buka tali kafan dia supaya roh tu boleh bebas. Dalam cerita moden, pocong selalu digambarkan sebagai simbol kematian yang tak selesai. Bukan jahat tapi tersesat. Nombor 4, hantu kum kum. Asal hantu kumkum -kum, dikatakan bermula dengan seorang wanita yang mengamalkan ilmu mencantikkan muka tapi salah satu pantang merupakan dia tak boleh tengok cermin selama 10 hari. Setengah cerita menyatakan sebulan. Semenjak hari itu semua orang puji kejelitaan wanita itu dan menyebabkan dia tak sabar nak tengok muka dia dekat cermin pada hari terakhir. Akibatnya muka dia jadi buruk dan setelah dia menemui kembali bomo dia diberitahu bahawa mukanya hanya akan kembali cantik setelah dia menyapu mukanya dengan darah alat sulit perawan. Jadi wanita itu merayau-rayau mengetuk pintu rumah bagi mencari mangsa sambil berkata kum kum. Hantu kum kum ni juga satu-satunya hantu yang pakai tudung. Nombor 3, orang minyak. Orang minyak ni unik sebab dia bukan roh tapi manusia yang amalkan ilmu hitam. Diceritakan dia akan sapukan minyak hitam di seluruh badan supaya tak dapat ditangkap dan jadi licin macam belut. Kisah ni jadi popular masa tahun 190-an hingga 70-an bila banyak laporan wanita diserang waktu malam. Dalam kajian budaya, orang minyak ni lambang takut masyarakat terhadap ilmu sesat dan jenayah yang disamarkan dengan mistik. Dalam filem Melayu klasik, dia juga dijadikan simbol lelaki yang hilang kemanusiaan demi kuasa. Nombor 2, yang ni ramai tak pernah dengar tapi ada, iaitu Bajang Bajang ni asalnya roh anak kecil yang mati dalam kandungan atau baru lahir Dibela untuk ilmu hitam Dia boleh menjelma jadi kucing kecil atau angin yang menyebabkan penyakit misteri Terutama pada kanak-kanak lain Orang dulu percaya kalau bayi demam tak kebah mungkin kena bajang Untuk lawan bajang, orang kampung akan letak kemenyan, limau purut dan doa tertentu Sejarah bajang ni tunjuk betapa kuatnya kaitan antara kepercayaan orang Melayu dengan dunia roh dan alam gaib. Nomor 1, Polong. Polong mungkin antara hantu paling teknikal dalam dunia Melayu. Ia dikatakan makhluk kecil yang disimpan dalam botol. Dicipta melalui upacara sihir selama beberapa hari untuk hidupkan polong. Bomoh akan gunakan darah tuannya sendiri dan nanti polong tu akan ikut perintah. Biasanya untuk membalas dendam. Tapi kalau tuan dia mati tanpa lepaskan ikatan, polong akan mengamuk dan cari darah sesiapa pun. Ada juga versi moden kata, polong ni roh buatan macam entiti AI tapi versi seram dunia gaib. Jadi itulah senarai 10 sejarah hantu Melayu. Antara korang semua yang tonton video ni, pernah tak korang jumpa hantu? Kalau pernah, hantu apa? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.